Hai guys, ada yang tanya Ima, boleh ke pakai dua-dua ni serentak? Jom Ima tunjuk. Nampak tu merah-merah cela parut. Banyaknya nak kena cover kan? Okay, so Ima gunakan CC cream dahululah. Okay, alright. So, kenapa Ima pilih CC cream? Okay, nama dia pun complexion corrector. So, kita nak correctkan kita punya parut-parut ni. Cover sikit lah kan? Okay, dia punya coverage dia adalah light to medium. So dia bukan full coverage dia sangat-sangat light. So kalau anda jenis yang suka natural, suka nampak ringan kat muka, so boleh gunakan CC cream. Nampak tu dah lah glowing, ada anti-aging, sangat-sangat best. Dan dalam dia ada Spf15 juga tau. So boleh lindungi kulit kita. Best kan? Okay, so kalau anda nak full coverage, anda boleh gunakan foundation. Okay, jom kita tengok. Ima ambil foundation and Ima dab-dab. Tengok tu. Wow, nampak tu full coverage. Foundation ni, dia punya coverage adalah medium to full tau. Nampak tu, ya Allah cantiknya. So kalau anda tengok, terus flawless guys. Okay, so kalau anda nak nampak lebih flawless, anda boleh gabungkan CC cream dan juga foundation. Selamat mencuba.